Tiga penghuni asrama di Wisma Yatim Perempuan Islam Pulau Pinang di Jalan Scotland cedera selepas sebahagian struktur bomba bangunan itu runtuh dalam kejadian Selasa malam kira-kira jam 9.40 malam. Seramai 30 penghuni asrama berada di bangunan berkenaan semasa kejadian berlaku. Tiga mangsa dilaporkan mengalami cedera ringan. Kesemua mangsa terbabit dikejarkan ke Hospital Pulau Pinang untuk rawatan lanjut. Seramai 26 penghuni yang lain selamat dan tidak terkesan akan ditempatkan sementara di asrama Wisma Yatim Lelaki. Pasukan penyelamat sedang melakukan pemeriksaan lanjut bagi memastikan tiada runtuhan struktur susulan kejadian berkenaan. Hari ini 25 lah. Thank you.